Alhamdulillah kembali kita dalam Assalamualaikum para penonton barangkali ada yang baru buka TV, barangkali ada yang baru bersama-sama dengan kami di TV Al-Hijrah dan sekarang insyaAllah kita akan memulakan selat tadabur dalam Assalamualaikum dan hari ini insyaAllah kita nak cerita berkenaan dengan peringatan bagi bagi yang lalai bahagian 2 dalam surah At-Tariq ayat 8 hingga 17 pada hari ini insyaAllah dan para penonton kalau dapat kita sediakan mushaf, kita sediakan nota untuk kita sama-sama tadabur bersama dengan Al-Fadhil Ustaz Nazri Mustaqim Imam Masjid Negara Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah semoga diberikan kemudahan dalam setiap urusan Ustaz. Dan InsyaAllah diberikan kesihatan. Jadi para penonton, bila kita nak cerita berkenaan dengan surah At-Tariq ayat 8 hingga 17 Ustaz. Eh, kita nak kalau dapat Ustaz ulang kaji. Ha, barangkali ada yang terlepas pada minggu-minggu yang lalu. Berkenaan dengan surah At-Tariq ayat 1 hingga 7. Jadi Ustaz silakan. Alhamdulillah min ash-shaytanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Salatan wa salaman ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Rabbi shurahli sadri wa yasirli amri wa hadul min lisani yafqahu qawli amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih pada Puan Amy Sofia, tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah. So kita sambung surah Tariq pagi ini minggu yang lalu kita dah sampai ke ya khruju min bain sulbi wat taraib ayat yang ketujuh. Cuma nya penjelasan ringkas uh, minggu yang lalu 5 hingga 7 itu berkaitan dengan penciptaan manusia. Apa kaitan dengan ayat-ayat sebelumnya 1 hingga 4? Allah cerita tentang At-Tariq wa ma adraka ma At-Tariq An-Najmu Thaqib tentang bintang yang terang, apa nama? Berjalan malam, kemudian ada bintang yang menembusi asaqib Tiba-tiba Allah mahu uh, conclusion kepada itu fa fal zur. Conclusion kepada itu Allah mahu kita lihat um, batang tubuh kita, manusia itu perlu melihat diri dia sendiri daripada apa dia dijadikan mim makhluk tanpa alif lazimnya mim ma ada alif dekat situ tapi mim makhliq itu menunjukkan betapa um, uh, tidak diberi perhatian kan sharik uh, kita dicipta ini ataupun asal usul penciptaan kita ini begitu tak signifikan um, uh, dan kita perlu lihat sungguh-sungguh betapa kita selama ini lalai untuk melihat secara dalam tentang penciptaan kita menariknya hubungan hubung kait a uh, uh, mimma di sini dengan surah sebelum suratul buruj manusia ni bila dia dah ada kuasa bila dia dah ada power dia um, uh, apa nama sombongnya bukan bukan kan uh, menindas uh, menjajah uh, uh, apa nama bersikap ap apatite uh, menganggap diri dia suci uh, kita gelar sebagai apa white supremacy ini bukan kekecewaan sebab kita tak menang apa-apa pingat -apa. tapi begitulah bentuk-bentuk em -bentuk, um, apa nama uh, uh, pribadi manusia seperti yang ditunjukkan dalam suratul buruj surah sebelum. Dan surah ini memberikan penekanan terhadap setiap individu itu. Mereka perlu melihat daripada apa dia diciptakan bukan melihat apa warna kulit dia bukan melihat siapa mak bapak dia siapa keturunan dia tapi dari apa dia diciptakan kemudian Allah sebut proses penciptaan itu khuliqa mimma indafiq dia diciptakan daripada air yang memancar lagi sekali Allah um, masih mengekalkan tema perjalanan kalau sebelum sebelum ni Allah datangkan idea bahawa cahaya daripada bintang-bintang yang jauh itu berjalan daripada sumbernya ke mata kita. Cahaya itu berjalan. Kalau kita kira jarak uh, cahaya itu lebih kurang berapa? 150,000 tahun cahaya daripada kita. Sebenarnya dia telah pun berjalan sejauh itu untuk sampai ke sini. Dan sekarang cuba bayangkan kalau minggu yang lalu kita bandingkan bintang itu dengan Quran sekarang cuba bayangkan perjalanan Quran yang jauh daripada Lauh Mahfuz untuk sampai ke dada kita kan um, uh, dan kita sendiri telah melalui perjalanan sewaktu kita terpancar daripada tubuh badan mak bapak kita um, uh, apa nama lalu kita menjadi manusia tuan-tuan cuba ambil setitik air setitik air letakkan atas meja, tinggalkan sembilan bulan. Air tu jadi apa? Kering. Kering, tak jadi apa. Tapi bayangkan, kita daripada setitis air itu, kita jadi hmm. begini. So, itu bentuk-bentuk yang kita perlu lihat agar akhirnya kita sedar kita ni tak ada apa-apa kuasa pun nanti selepas daripada ini Allah akan sebut tentang fama lahum min quwwatin wala nasir di langsung tak ada upaya, tak ada kuasa dan tak ada sebarang pembantu. Um, kemudian Allah sebut tentang yakhruju min bainis sulbi wat taraib. Sifir mudah ni ialah kalau tengok ayat 5 yanzur di bawah ayat 7 itu yakhruj. So kedua-duanya menggunakan fi'il mudhari yang sama Um, uh, maksudnya Yahruju dekat situ tu Kembali kepada Al-insan Manusia itu sendiri Keluar Daripada Asulbi Tulang yang keras Asal perkataannya Solaba Solaba ni, Batu yang uh, uh, Part yang paling keras Taraib Kata dasarnya Turab Turab ni apa? Tanah Tanah ni lazim ni lembut So Taraib adalah Tulang yang lembut Tulang paling lembut Dalam tubuh badan kita adalah Tulang rusuk kalau semalam ada berlaku apa nama ada orang yang bersukan berlaku pelanggaran silap dia jatuh tu boleh patah tulang rusuk dengan mudah so wataraib patah dengan mudah dan dia boleh sembuh dengan mudah. So, sekarang Allah gambarkan manusia ini keluar daripada antara tulang sulbi dan tulang rusuk. Dan um, kalau yang itu jika kita melihat yakhruju dia keluar itu uh, dikembalikan kepada manusia. Uh, ada juga perbincangan pandangan-pandangan uh, daripada doktor perubatan yang dia melihat begini. Suatu proses kemenjadian kita dalam uh, apa nama uh, tubuh ibu kita tu sebenarnya kita punya um, apa nama alatan-alatan uh, untuk pembiakan ini memang berada antara rusuk dan tulang sulbi memang berada dalam abdomen kita sampailah ke tempoh kita matang barulah dia ditempatkan ke tempat yang sepatutnya ha, so bila Allah sebut yakhruju min bainis sulbi wataraib punca kepada um, air yang dafiq air yang memancar ini memang asalnya daripada antara kita punya abdomen kita punya uh, rusuk dan tulang sulbi Um, dan itu semua Allah sedang gambarkan betapa hebatnya penciptaan Allah di langit sama seperti hebatnya penciptaan kita di bumi ini. Dan kalau kita memandang jauh ke langit itu dengan uh, penuh misteri, maka tubuh badan kita sebenarnya tuan puan berapa lama pun kita kaji memang penuh dengan misteri. Kalau dahulu um, apa nama orang-orang uh, barat mempromosikan tentang bagusnya penggunaan uh, minyak sayuran, minyak sayuran. Dan lately kebelakangan ini kita dapati bahawa rupanya penggunaan minyak sayuran inilah punca kepada kanser dan penyakit-penyakit berbahaya yang lain tapi dipromosi dengan begitu gegak gempita oleh pihak barat sehingga kadangkala menafikan um, berkhasiatnya minyak sawit yang kita hasilkan kemudian selain daripada itu yang selama ini kita dengar tentang uh, fakta tentang kolesterol tak elok untuk tubuh badan uh, rupanya ada kajian-kajian yang lebih, lebih baru, lebih terkini tentang fakta kolesterol tersebut so, Uh, apa yang yang apa nama yang ada dalam batang tubuh kita ini dia perlu kepada pemerhatian yang lebih lanjut ada bukti-bukti terbaru kajian-kajian terbaru yang rupanya dahulu kita sangka begini rupanya sebaliknya kan kalau dalam surah Fusilat itu Allah sebut tentang um, uh, kami lihatkan kepada mereka ufuk minal afaq wamin anfusihim dan daripada tubuh diri mereka sendiri uh, afala tafakkarun ataupun afala tazakkarun adakah mereka tidak berfikir bertafakur dengan lebih mendalam so tuan puan Allah sebut begitu rupanya menjadi keperluan kepada setiap individu untuk lihat kita ni bagaimana So kalau kita sentiasa melihat keluar, melihat orang lain, melihat kehidupan orang lain, Akhirnya kita akan membina satu bentuk um, apa nama inferior, inferiority complex. Kita rasa kita kurang, kita rasa kita tak layak, kita rasa down ataupun kita rasa tak patut dan sebagainya. Tetapi kalau kita melihat diri kita dengan dengan potensi-potensi yang ada, dengan begitu menakjubkan ciptaan kita, kita akan lebih boleh membina self esteem yang tinggi. Uh, keyakinan diri yang tinggi malah nanti Allah akan sebut um, uh, di di hujung uh, surah ini Allah sebut tentang innahu laqaulun faslu ma huwa bilhazl tentang Quran itu adalah perkataan yang benar-benar uh, clear benar-benar uh, memberikan uh, penjelasan bahawa manusia uh, yang mengikut al-Quran itu memiliki uh, uh, apa nama um, uh, perlu menjadi manusia yang lebih confident kerana di backup ataupun disandarkan dengan perkataan-perkataan yang jelas, terang dan berkuasa. So em um, bacalah Quran, uh, fahamilah isi kandungannya supaya kita lebih tampil dengan terampil, lebih tampil dengan terampil bukan dengan hanya mengikut-ngikut mm -hmm. supaya uh, kita bukan sekadar uh, mahu membebaskan diri daripada uh, rasa tak yakin, rasa um, apa nama uh, tak confident, yakin confident samalah kan. <laughs> uh, rasa rendah diri, tetapi Quran ini akan menjadikan kita seperti cahaya yang berjalan malam menembusi kegelapan malam sehingga boleh memandu manusia-manusia yang dalam keadaan musafir hmm. begitu sekali itu dia masya-Allah itulah antara uh, kupasan ya eh, tadabbur daripada ayat 1 hingga ayat 7. Saya suka tadi mukaddimah yang Ustaz berikan tadi luar biasa. Yang mana bagaimana cara perbandingan kita. Bila kita bandingkan kita rasa takut, kita uh, low self esteem. Tapi bandingkan dengan apa yang Allah berikan kepada kita, maka kita akan letakkan syukur kita pasti yang paling tinggi insya-Allah. Jadi insya-Allah kita nak masuk kepada ayat yang ke-8 pada hari ini, uh, para penonton auzubillahiminasyaitannirrajim. Bismillahirrahmanirrahim innahu ala raj'ihi laqadir sesungguhnya Allah Maha Kuasa untuk mengembalikan mengembalikannya hidup semula sesudah mati jadi Allah berkuasa menghidupkan makhluk yang telah dimatikan sebagaimana Allah menjadikan manusia daripada air mani Allah berkuasa mematikan dan hidupkan kembali makhluknya Allah mulakan dengan innahu jadi Allah tidak menggunakan uh, tidak guna lafaz jalalah innahu je innahu ala raj'ihi laqadir kenapa adakah Allah nak sedarkan kita Allah nak bagi tahu macam tu je tahu-taulah engkau ini ialah Allah Subhanahu Wataala. Okey. Minggu yang lalu kita ada sebut tentang bahawa surah ini tak sebut nama Tuhan hmm. secara direct. Surah ini pula didatangkan dalam bentuk uh, Kebanyakan um, kata ganti nama kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Tidak disebutkan secara langsung mana-mana sifat ketuhanan. Tak sebut nama Allah tu secara secara direct. Um, antara tujuannya ialah kerana uh, begitu Allah murka terhadap uh, sifat manusia yang kacang seperti kacang lupakan kulit ini mm. yang tak sedar diuntung, yang dibantu, yang begitu lemah tapi masih mengaku Tuhan kan? Uh, yang konon-konon dia berkuasa seperti mana kesalahan-kesalahan yang dibuat dalam surah sebelum ini surah al-Buruj. Begitu mereka berkuasa, mereka menindas keperluan keperluan orang beriman, menafikan hak-hak. Malah um, perlu diingat tuan puan, um, sampai sekarang kita masih lagi mengikut patuh dan tunduk dengan jenama-jenama yang mereka letak yang sangat apa nama absurd apa nama uh, yang sangat uh, jelek. Uh, contohnya uh, Commonwealth. Apa maksud Commonwealth? harta milik bersama kan so siapa yang buat ni negara-negara yang pernah menjajah negara-negara yang pernah dijajah oleh satu kuasa dan dia menggelar negara-negara ini sebagai commonwealth bila masa pula harta dekat negara yang dijajah milik dia banyak cantik banyak cantik so dan dia beri gelaran semacam itu kita kita tak rasa Offended kita tak terasa malah kita meraihkan pula gelaran yang diberi. Sedangkan itu merupakan bentuk uh, penindasan yang jelas ratusan tahun lamanya dan uh, lepas tu dia, dia menggelar diri dia sebagai orang yang paling maju, yang paling pintar dengan idea dan uh, mahu terus terusan menindas. Kalau dahulu menindas dari sudut fizikal, sekarang dia dia menindas dari sudut hmm. intelek. Konon-konon orang-orang yang uh, lahir daripada negara-negara koloni ini tidak boleh berdiri sama tinggi, duduk sama rendah. So Allah sangat murka, sangat marah dengan idea dan pemikiran semacam ini. Sebab tu tuan-tuan dalam kita bernegara kita perlu um, rasa bangga dengan apa yang Allah hadiahkan buat kita, bahasa kita, negara kita tanah air kita. Lihat kalau kita tidak berasa bangga semacam itu, dah lama, dah lama orang-orang dekat Palestin tu tinggalkan tanah air. Tapi kenapa mereka boleh stay, masih stay dekat Rafah. Sedangkan Rafah tu dah jadi padang jarak, padang terkukur. Kan, beza kalau ambil gambar satelit 2023 dengan 2024, sangat jauh beza. Tapi kenapa mereka masih lagi berada di situ? Tak ada apa-apa pun. Nak harapkan pendidikan sekolah di bom, Ratusan mati syahid. Nak harapkan bantuan apa nama, perubatan hospital di bom. Apa yang tinggal? Tapi mereka tetap berada di situ sebab jati diri yang begitu kukuh. Cintakan tanah air, cintakan negara. Malah mereka bangga dengan asal-usul mereka kekal berbahasa Arab. Tidak pun rasa mahu mau ubahlah uh, ini bahasa Arab ni uh, bahasa yang tak standard baik kita ikut bahasa dunia berbahasa Inggeris. Tapi apa jadi pada kita di sini kan? So Allah mahu kita per individu rasa begitu bersyukur beruntung dengan kurniaan-kurniaan daripada Tuhan daripada Allah kita lahir di sini membesar di sini banggalah dengan apa yang kita ada maka gunakanlah semua itu supaya kita benar-benar dapat keluar dapat apa nama mekar nanti Allah ada, sebut wal ardi zat wal ardi demi bumi yang benar-benar menyuburkan memekarkan kita dicipta semacam itu supaya kita um, apa nama tahu tentang potensi diri dan kita kembali uh, apa nama um, uh, mekar subur dengan jati diri kita. So kita lihat ayat yang ke uh, 8. Innahu ala la qadir. Allah kata apa? Sungguh dia sungguh dia um, benar-benar um, berkuasa untuk mengembalikannya. Tuan-puan, saya saya kesini, ya. ke sini ya. ke uh, papan putih. Silakan Ustaz. Kalau tengok bagaimana Allah susun ayat sebelum Allah kata kita keluar dari ibu kan, dari antara tulang rusuk dan tulang sulbi kita keluar. Kemudian Allah kata Allah berkuasa untuk kembalikannya. Kembalikan kita. Kembali kepada siapa ni? Kembali kepada Allah. Ayat tujuh, ayat tujuh, kita baru saja keluar ya. dan hidup. Ayat lapan, kita dah mati. Hmm. <laughs> so, dalam tujuh belas ayat ni, tuan-puan, untuk kehidupan hidup kita dekat dunia ni in between the line ni saja itu pun tak sebut. Hmm. Itu pun tak sebut dan kita bermati-matian mengejar yang ini. Mahu rumah besar, mahu kereta besar, isteri mahu yang kurus. Kan, mahu tanah yang luas berbidang-bidang, sanggup tindas orang lain. Sedangkan dalam ayat ini 7 dan lapan... Inilah kehidupan kita antara keluar daripada perut ibu sehingga kita masuk kembali ke perut bumi. Antara dua perut je, antara perut ibu dan perut bumi. Dan itu pun kita mahu konon-konon inilah pencapaian terbaik. Tak. Allah kata innahu ala raji'ihi laqadir. Allah sangat berkuasa untuk kembalikan dia masuk ke dalam tanah yaumatu belas dan sampai satu masa nanti semua rahsia-rahsia itu akan dibongkar. Rahsia apa yang dibongkar ni? Itulah, Ustaz. kan? Kita nak sambung berkenaan yes. rahsia yang akan dibongkar ni Kita nak berehat seketika Tapi sangat-sangat terkesan tadi Apakah ini pencapaian yang kita mahukan Yang terbaik di dunia ataupun di akhirat Kita berehat seketika kembali selepas ini Alhamdulillah kembali kita dalam tadabbur surah At-Tariq ayat yang ke-8 hingga 17. Kita nak sambung ayat yang ke-9 insya-Allah Ustaz. A'udzubillahi minasyaitanir rajim. Ya bismillahirrahmanirrahim. Yaumatubillas sarair. Sesungguhnya bila kita cerita berkenaan dengan yaumatubillas sarair pada hari diperlihatkan segala rahsia. jadi kita nak sambung balik Ustaz pada hari yang diperlihatkan segala rahsia ini. Apa beza antara sarair dengan sir? Ha, daripada sudut, sudut kalimah ni dan ayat ni bagi peringatan dan amaran kepada kita walaupun kita terselamat sebab kita pandai simpan rahsia kita tak ada siapa yang tahu tapi sampai masanya akan tahu juga akan terbongkar dan pastinya Allah itu tahu kalau tang mana pun kita sembunyikan silakan okay. Ustaz okey naudzubillahi minasyaitonir <tuh> rajim tuan-tuan dan puan-puan uh, as-sarair kata akar dia sir sir ni rahsia sir ni benda yang tersembunyi Sara'ir pula dalam bentuk begini, mm. dia sangat jaga mm, rahsia ni, kalau boleh dengan harapan orang lain tak tahu okay. atau sarair Kalau sir ni rahsia, mm. boleh jadi rahsia antara komuniti uh, kita, mm. uh, rahsia antara suami isteri sir. Tapi asrarir satu rahsia yang begitu disimpan rapi dan tak nak orang tahu. Contohnya kita nak tak orang tahu aib kita? Tak nak. Tak, tak nak. Lalu kita bermuka-muka depan hmm. orang lain, kan? So, begitulah kita punya nak menyimpan rahsia... ...aib mungkin, apa yang boleh memalukan diri kita mungkin... ...kelemahan-kelemahan kita mungkin... ...tampil di halayak dengan lebih terampil... ...tapi kalau di belakang, oh kita rasa selesa... ...sebab orang tak tahu tentang rahsia kita. Contoh mungkin kita ada penyakit mungkin kerana uh, sudah um, uh, berumur demensia mungkin kita ma hanya mahu tampil di di halaya dalam keadaan nampak kita ni waras tetapi eh, dia tidak boleh menipu lensa-lensa kamera ada banyak dia pimpinan-pimpinan utama dunia yang kita nampak dia memang tak fit untuk untuk memerintah tapi kerana Um, uh, jawatan itu terpaksa tunjuk konon-konon dia fit, dia layak untuk memerintah. Sebenarnya kita nampak dia sudah begitu uh, lupa, nyanyuk dan tua semacam tu. So asarohir As ni benda rahsia-rahsia yang dia berusaha untuk tutup tak nak orang tahu. Dan um, uh, rupanya tuan-puan surah ini ada banyak pengulangan-pengulangan sama ada dalam bentuk perkataan yang sama contoh khuliqa khuliqa kemudian rajaihi dengan rajai kemudian qadir dengan kuwah ataupun fasl um, dan juga perkataan-perkataan yang tak sinonim yang tak sama tetapi mempunyai maksud yang sama contohnya nafsin dengan asrarirni Nafsin, kenapa Allah tak guna perkataan insan pada ayat yang keempat dan kelima tu? In kullu nafsin di situ. Dan um, ayat kelima, fal yang zuril insan. Kenapa Allah guna perkataan berbeza? Nafsin bermaksud setiap diri manusia itu ada sesuatu yang orang lain tak nampak, tak tahu. Itu pada nafs. Eh? Ha, itu pada nafs. Orang lain tak nampak dan tak tahu. Dan di situ Allah kata alaiha hafiz. Pada setiap diri itu adanya penjaga yang ada dua tugas. Pertama dia benar-benar jaga orang tu daripada sebarang bentuk bahaya mungkin kecelakaan mungkin apa saja takdir-takdir yang tak patut untuk dia. Itu jaga yang pertama. Jaga yang kedua dia being recorded. Dia sedang dirakam direkod, dicatat segala perbuatan-perbuatan dia. Termasuk apa yang menjadi rahsia pada diri dia sendiri. Seorang-seorang dia mungkin di tengah-tengah malam, mungkin dalam bilik dia yang tersorok, dalam bilik air dia, Allah tahu. Sebab so, ada penjaga, ada yang rekod apa yang dia buat. So, nafsin dan pada hari itu nanti, yaumah, pada hari yang tertentu nanti semua bentuk-bentuk rahsia-rahsia yang terpendam ini semua akan dikeluarkan, semua akan dikeluarkan. Bayangkan tuan-puan, kalau kita dihadapkan di muka pengadilan, dibawa di mahkamah, dan kita sebelum dibacakan pertuduhan kita datang dengan penuh confidence sebab kita bukan sekadar bawa satu dua orang peguam. Aa, kita bawa berbelas peguam untuk untuk apa nama aa, memastikan kita selamat tapi tak kala pihak pendakwaan datangkan bukti-bukti kesalahan-kesalahan kita contoh yang kita boleh lihat kes aa, ada anak OKU yang ditindas sedemikian rupa lalu aa, bila dilihat apa yang dibuat oleh orang yang didakwa bersalah itu kita rasa macam what dia sanggup buat macam ni antara mereka berlaku semacam itu kita rasa ui tak patut betul tapi bagi dia waktu dia buat itu dia rasa eh aku selamat aku okey dan di sini Allah beritahu lagi sekali pada manusia peringatan besar ini Allah mampu untuk buat itu dan keluarkan semua yang tersembunyi terbuku di hati kepada halayak mana-mana suami isteri yang curang pemimpin yang culas pekerja yang tak amanah semuanya akan dikeluarkan pada hari tersebut adakah kita rasa peringatan semacam ini tidak cukup kuat untuk memastikan kita kembali sedar bahawa kita perlu ubah sesuatu dalam hidup kita ataupun kita rasa perjalanan kita masih jauh hmm. seperti yang digambar daripada digambarkan daripada awal surah ini tentang tema perjalanan. So yaumatu bilas sarair itu sebenarnya peringatan yang patutnya cukup kuat untuk kita mula sedar what semua ini akan di keluarkan semua ini akan di sarair dalam sarair tu rahsia tu belani dalam bentuk Um, apa nama um, uh, uh, akan diuji maksud diuji ni dia akan di dinyatakan di uh, dikeluarkan oh, diluahkan dipaparkan dipertontonkan dan semua manusia boleh lihat hmm. wah hmm. takutnya Ui, takutnya didedahkan kita Didedahkan segala benda yang orang ha. tak tahu pun kita je yang tahu orang itu. tak tahu dan kalau kita apa nama saya saya yakin bahawa rakyat Malaysia masih lagi terkesan dengan kegagalan kita untuk meraih emas yeah. terutamanya berkaitan dengan dua pelumba yang menjadi harapan negara. Yeah. Kalau kita lihat playback video-video yang yang apa nama yang yang jelas kita nampak pesaing-pesaingnya itu sengaja buat atau tak sengaja buat, sengaja langgar atau tak sengaja langgar, semua tu kita nampak. Dan di hari akhirat bukan hanya video itu ditayangkan tetapi Allah tayangkan sekali dengan isi hati. Waktu dia buat tu apa intention dia? Semua itu Allah akan tayangkan semula. Bukan hanya yang baru berlaku. Nun 200 tahun dulu negara kita dijajah. 300 tahun dulu sehingga kita hilang jati diri. Hilang rasa nak nak mengenal sejarah sebab kita rasa sejarah kita ini tak komplit, hanya sekitar apa nama sejarah lima beradik itu hanya itu sejarah kita tak lebih jauh lebih dalam tentang pertembungan perebutan kuasa untuk dapatkan tanah dekat Kuala Lumpur ini kenapa kita dibahagikan kepada tiga bahagian satunya orang-orang Melayu di apa nama diletakkan dekat uh, kampung satu lagi golongan yang ini diletakkan dekat estate golongan yang ini diletakkan di bandar dia ada head start terlebih dahulu kenapa begitu semua itu Allah akan keluarkan asrar ini semua akan dikeluarkan dan waktu itulah berlakunya sistem keadilan yang sebenar. Hmm. Dan kita tak takut ke bahawa rahsia-rahsia kita pada isteri, pada anak, pada negara, pada masyarakat Allah keluarkan. Wah, dan itu mengingatkan saya untuk kita cuba kita rujuk surah Kahfi Kan kita baca tiap minggu surah kafi. Dan um, seawal ayat ke-8. Seawal ayat ke-8. Ha, Tuan-puan boleh buka. Ha, saya pun tengah nak belik lah ni surah kafi. Seawal ayat ke-8 surah kafi. Bila kita baca tu kita rasa macam. Kenapa? Bu, bukan ayat ke-8. Sorry ayat ke-6 surah kafi. Allah menegur Nabi. Um, uh, Nabi sangat um, apa nama sangat kecewa sangat hampa sehingga se, sehingga hampir-hampir um, merosakkan diri baginda fala'an lakabahi um, Allah kata janganlah engkau mencilakakan dirimu kerana nabi sangat sedih terhadap manusia-manusia yang terkesan dengan atharihim dengan uh, remnants jejak langkah mereka kenapa nabi sangat sedih sebab orang-orang ini bila dia buat sesuatu kita kalau kita buat sesuatu kita meninggalkan kesan jejak langkah dan bayangkan kita tak sempat bertaubat dan mati. Apa akibatnya? Boleh jadi kita masuk neraka selama-lamanya. Hmm. Kan? Tak sempat nak bertaubat. Dan perkataan asar diulang siar. Tapi dalam bentuk penceritaan berbeza. Kalau kita lihat ayat um apa nama 64 surah yang sama surah kafi bila kisah tentang nabi Musa yang sedang mencari um guru dia nabi Haidir uh, Allah gambarkan fartada ala asarihi ma qasasa bila dia tahu anak murid dia tu nampak ikan tu masuk ke dalam laut semula dalam keadaan menakjubkan dia kata, eh itulah yang kita cari. Lalu mereka kembali kepada asar, kembali kepada jejak langkah yang mereka dah lalui satu persatu. Maksudnya Nabi Musa throwback kembali kepada jejak langkah asar untuk memperbaiki keadaan. So sekarang, kita sudah lama hidup dan kita sudah banyak kesan-kesan baik, kesan-kesan buruk yang kita buat sebelum ini. Kan ego kita terhadap uh, dalam keluarga, apa yang kita buat, kesan perbuatan kita kepada anak-anak, kepada mak bapak, kepada komuniti. Kita masih hidup dan kita masih ada peluang untuk memperbaiki semuanya. Sebelum Yaumatu belas sarair Sebelum Allah bongkar semua rahsia-rahsia itu Sebab so, itu perlunya pendidikan Quran secara komprehensif semacam ini Agar kalau kita bertindak Nak bertindak ataupun telah pun bertindak kita ada panduan jelas apa yang perlu kita buat kalaupun kita tersasar dan tergelincir. Jika tidak, kita ada ke, uh, keinginan ataupun kecenderungan untuk ah benda dah lalu. Go on je lah kan. Benda dah lepas. Buat apa nak dikenang. Benda boleh gaduh. Buat apa nak bincang. Kan. Uh, ada kecenderungan semacam itu. So, bila berulang kali kita baca ini. Yaumatu belas sarair. Kita pasti akan ubah kecenderungan, akan ubah kecenderungan itu. Okey. Oh. Kemudian, Allah jantikan pamalahu min quwwatin wala nasir. tuan puan selalunya orang-orang um, yang berkuasa, orang-orang yang berkuasa, dia tak takut kepada tindak balas. Sebab so, bagi dia, dia rasa dia boleh lepas. Um katalah uh, saya dituduh dengan beberapa pertuduhan. Well, saya kenal dengan uh, pengarah mahkamah itu. Saya kenal dengan pendakwa raya yang itu, pendakwa raya yang senior. Saya pernah jemput um, apa nama uh, uh, jabatan peguam negara untuk majlis dekat rumah saya. So saya rasa, wah saya ada kabel lah. Ada kabel. Tapi sekarang Allah bagi tahu famalahu min quwati wala nasir. Selalunya kalau kita mahu bongkar sesuatu yang um ialah rahsia-rahsia besar ada um usaha-usaha daripada orang-orang berkuasa ni untuk cuba menutup menggunakan segala bentuk kekuatan yang dia ada. Tapi sekarang Allah bagi tahu tak dia tiada sebarang kekuatan. Pun. Kuah kuah dia punya kata akar Kuah ataupun uh, um, boleh dicairkan sebagai kuai. Kuai ni dia punya gambaran begini. Anak ayam yang cuba memecahkan kulit telur untuk dia keluar. Okey. Okey, itu gambaran asalnya. Kuah adalah seperti anak ayam yang cuba memecahkan kulit telur untuk keluar. Dan idea itu sama macam ya khruju min baini sulbi wa taraib. Kita manusia waktu kita tak eh kejap. Kita nak keluar daripada perut ibu tu memang kita. Kita lah jalan. Kita mencari jalan keluar ke atau kita dikeluarkan? Ataupun kita duduk relax saja kan? Ha. ha. Kita mencari jalan keluar atau kita dikeluarkan? Itu jam kita ada ke kekuatan untuk keluar. Tak. Allah bagi tahu Allah yang keluarkan. Sama macam nanti disebut tentang um, cahaya yang berjalan berjalan daripada sumber, sumbernya itu ke mata kita. Adakah dia yang berjalan atau Allah yang beri kekuatan untuk dia berjalan sejauh itu? Yalah, kita tak boleh nak gambarkan macam mana cahaya, dari mana cahaya itu boleh dapat tenaga berterusan untuk kekalkan momentum pergerakannya lebih kurang 300,000 ribu kilometer sesaat. Macam mana dia boleh kekalkan kelajuan tu? Kita kalau kita bawa kereta, kita nak kekalkan kelajuan 170 km dengan rintangan-rintangan yang ada dengan perlu kepada uh, apa nama? Uh, perlu kepada bahan bakar, bahan api, cahaya yang bergerak tu apa bahan bakarnya? Apa bahan apinya? Dan dia boleh konsisten bergerak semacam itu kalau bukan kerana Allah yang menggerakkan Allah yang berikan kuasa untuk dia bergerak. Sekarang Allah beritahu, famalahu min quwa, kamu tak ada power, kamu tak ada kuasa. Sebab dulu bila kami beri kamu kuasa, kamu tindas orang beriman. Kan? Wa manaqawmuminhum illa ayuqinu billahil azizil hamid. Ayat ke-8 surah Al-Buruj. Dulu waktu kamu ada kuasa, kamu bakar orang beriman dalam parit-parit yang yang menggelegak apinya. Sekarang bila kami keluarkan asrarir rahsia-rahsia besar kamu tu tak ada tak ada siapa pun boleh tak ada siapa pun ada kekuatan untuk menutup skrin ataupun apa saja buku catatan melayang ke atau bentuk malaikat yang mahu mengumumkan ke tak ada kekuatan dan wala nasir tak ada sebarang pembantu. Um, Allah gabungkan kuat dengan nasara dengan nasara dengan pembantu. Kenapa? Sebab kita kalau kita rasa kita kuat, kita nak bantu orang lain. Ataupun kalau kita um, kuat saja tidak mampu membantu, itu tak membawa apa-apa maksud. Jadi, kalaupun kita ada kekuatan tuan-puan, tugas selepasnya ialah membantu. Kalau kuat saja atau kaya saja tak membantu, hmm, itu baik. <laughs> baik tak payahlah kan. So, dia gabungan kuat dan nasir ini, dia adalah gabungan yang yang jelas sepatutnya digunakan dengan baik untuk kita lebih bawa manfaat kepada manusia yang lain. Dan um, pada hari manusia tidak mempunyai kekuatan dan penolong um, uh, apa nama uh, bahawa manusia pada hari dia tak ada kekuatan dan penolong ini dia uh, dalam keadaan lemah seperti mana dilahir tadi dan kemudian dia tak mampu untuk menidakkan apa sahaja maklumat-maklumat jelas yang selama ini di, di apa disembunyikan dan yang ketiga bahawa dia tak mampu untuk mengelakkan sebarang bentuk azab yang bakal dikenakan kepada dia. Apatah lagi ada orang yang sudi mahu mengambil tempat dia sebagai penolong. Ah tak apa, engkau orang aku, biar aku yang kena azab. Tak oh, tak mungkin, tak mungkin. Dekat dunia mungkin kita kata, okey, apa nama, biar aku yang dapatkan tembakan pertama. Engkau duduk je kat belakang. Kami sanggup berada di barisan hadapan untuk mempertahankan tak waktu itu tak mungkin. Idea untuk kita mempertahankan atau dipertahankan orang lain hmm, memang taklah. So apa kata kita rehat dulu dan kembali selepas ini. Itu dia insyaAllah. Dan bila Ustaz cakap kenangan kuah dan nasir itu ialah barangkali bila kita mempunyai kekuatan, kita mempunyai penolong. Tapi silap di akhirat tu tidak ada lagi yang akan membantu kita melainkan hanya amalan kita. Para penonton, sebelum kita berlehat, saya suka nak nak cerita berkenaan nak cakap Rosdin Samah, ah cikgu Rosdin Samah punya komen, bukan saja gambaran kejadian sebenar dipaparkan nanti malah turut disertakan bersekali dengan niat sebenar pelaku dalam setiap kejadian tersebut. Bayangkan sebenarnya kalau kita tengok skrin yang diulang tayang eh, nak tengok tengok-tengok disqualified. Bayangkan ah oh, betapa hancurnya diri kita. Bayangkan kita dis disqualified daripada masuk ke jalan yang Allah lorongkan untuk kita. Dan ketika itu nanti niat tu dok dipaparkan juga. Ya ni kita tak tahu mungkin dia berniat, mungkin dia tak berniat. Allahuakbar. Kita nak berehat seketika sambung selepas ini. Alhamdulillah kembali kita dalam tadabbur surah At-Tariq ayat yang ke-7 hingga ayat yang ayat yang ke-8 hingga ke-17. Para penonton sebelum kita berehat tadi ustaz uh, menerangkan kepada kita ayat yang ke-10 A'udzubillahi minasyaitonirrajim fama lahu min quwwatin wala nasir. Maka manusia tidak lagi mempunyai apa-apa kekuatan dan tidak pula ada penolong. Dan kita nak masuk sikit ayat yang ke-10 dan seterusnya ustaz akan sambung kepada ayat yang ke-11 insyaAllah. Tuan-tuan dan puan-puan, cuba bayangkan kalau kita tak kuat Contohnya, kalau kita buat salah dekat rumah, lepas tu kantoi dengan mak. Waktu tu kita rasa apa? Kita rasa kita rasa lemah, tak kuat. So, apa yang kita harap pada mak? Mak, jangan bagi tahu bapak. Kan? Mak tolonglah mak, jangan bagi tahu bapak. So, kalau kita tak kuat, kita akan mengharapkan penolong untuk merahsiakan rahsia kita. Sekarang ni kita tengok tuan-puan, bangsa kita ni kuat ke tak? Tak. Jadi kita sangat perlu kepada penolong-penolong lain supaya kita kita disebut sebagai oh harum nama kita di persada dunia. Sebenarnya penolong sebenar adalah Allah Subhanahu Taala. Jadi kalau kita mencari penolong-penolong yang lain, kita akan ada kebarangkalian, ada kemungkinan. Untuk merasa hampa dengan penolong-penolong yang tak bawa apa-apa manfaat dan mudarat pada kita pun. Sekarang Allah beritahu, wala nasir. Kalau kita tidak kembali pada Allah, kita langsung tak ada kekuatan dan tak ada pembantu. Sedangkan itulah yang kita perlu untuk kekal hidup dengan selesa, dengan bahagia, dengan gembira. Penolong dan pembantu, penolong dan pembantu dan acap kali kita berdoa dalam surah Al-Fatihah iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in kenapa kita memohon bantuan bentuk begitu daripada Allah Subhanahu wa taala sebab kita tahu bahawa hanya dia yang mampu untuk membantu dan menolong terutamanya berkaitan dengan kisah silam kita kesalahan kita mungkin aib kita mungkin sesuatu yang memalukan dosa-dosa yang kita dah tumpuk-tumpukkan So kalau kalau peringatan yang kedua ini tidak cukup untuk untuk apa nama untuk membangkitkan kesedaran pada diri kita maka Allah datangkan ayat yang ke sebelas wasama ida terajak lagi sekali Allah datangkan sumpah kepada langit. Ya, Di ayat yang pertama. Ha, macam ayat yang pertama wasama iwa tariq ayat yang ke-11 ini diulangi. Rupanya tuan-tuan, surah ini Allah datangkan berpasangan. Berpasangan berdua-dua. Ayat 1 dan 2 berpasangan, ayat 3 dan 4 berpasangan, ayat 5 dan 6 itu berpasangan tentang penciptaan manusia. Kalau 3 dan 4 itu tujuannya nak bagi tahu di langit sana ada yang monitor jadi CCTV buat kita dan ada yang menjaga Allah utus malaikat bentuk cahaya yang menjaga kita monitoring dan menjaga kemudian ayat 7 uh, dan 8 itu berpasangan ya khruju keluar dan raji kembali itu berpasangan tublas sarair quwwati wala nasir rahsia itu akan dibongkarkan kerana kita tak ada kekuatan dan tak ada penolong itu berpasangan. Kemudian ayat 11 dan 12 berpasangan, langit dan bumi berpasangan. Kemudian ayat 13 dan 14 kedua-duanya menerangkan tentang Quran. Kemudian ayat 15 dan 16 kedua-duanya tentang perancangan dan apa nama plan yang di, yang di di dirancang yang nak dilakukan. Dan ayat 17 menjadi conclusion kepada keseluruhan keseluruhan apa nama surah. So kita nak masuk wasama idha terrajak dan demi langit, demi langit arrajak ini dekat situ apa maksud arrajak ini yang mengandung hujan, hmm. yang mengandung hujan. Arrajak ini juga bermaksud mengulang-ulang, hmm. mengulang-ulang. Tuan-puan. Allah datangkan nikmat besar kepada kita sentiasa menurunkan sesuatu yang boleh menghidupkan terutamanya kalau dalam dalam ayat ini air yang boleh menghidupkan bumi yang telah mati okay. dan proses itu dibuat berulang-ulang proses itu dibuat berulang-ulang bila kita baca daripada ayat 1 sampai ayat 10 ada manusia yang masih rasa masih tak sedar tentang apa yang dibuat a uh, belas sarair itu tidak menakutkan kita, menakutkan dia uh, famalahu min quwwati wala nasir tidak menginsafkan dia lalu Allah kata begini Cuba kau tengok langit yang kami turunkan air berulang-ulang untuk memastikan al-ardhi dhati sada untuk memastikan bumi itu boleh menumbuhkan tumbuh-tumbuhan Maksudnya apa ada satu cahaya daripada langit yang Allah turunkan ke bumi dan sekarang boleh kita baca apa dia Quran yang boleh menghidupkan hati. Dan proses itu berulang-ulang seperti mana air hmm. boleh menghidupkan tanah yang keras, bumi yang mati, begitulah Quran boleh menghidupkan hati yang mati. Allah. Hmm. So Allah mahu kita tengok sungguh-sungguh bahawa Quran itu akan pasti boleh menyuburkan, mengembangkan potensi kita yang sedia ada. Tuan-tuan, apa yang keluar daripada muka bumi ini semuanya sama ke? Tidak, berbeza. Ada yang keluar benda yang baik contoh pokok durian. Musimnya baru habis. Ada apa nama keluar benda yang tak baik, lalang-lalang. Kan? pun begitu lalang sebenarnya kita je yang tak jumpa apa fungsi dan tujuan lalang tu uh, apa nama uh, tumbuh sama macam kita manusia kita je yang tak nampak potensi diri kita tu keperluan diri kita wujud dekat dekat dunia ini uh, semalam saya ada baca satu um, apa nama satu status dia kata jangan sedih untuk buat kesilapan Jangan sedih untuk buat kesalahan kerana setidak-tidaknya anda menjadi contoh kepada orang lain supaya orang lain tak buat kesilapan yang sama. Masih berfungsi, masih ada tujuan. Jangan sedih jadi Fir'aun. Sekurang-kurangnya nama anda disebut dalam Quran supaya orang lain tak berperangai macam anda. Kan, anda contoh tauladan yang tak baik untuk penama ditiru kan? Tapi sedih sangat kalau ikut perangai Fir'aun tu kurang sekurang-kurangnya macam itulah. Jadi, bila Allah sebut tentang langit punca kepada berulangnya kehidupan dan bumi tempat kehidupan itu mekar subur. Cuba tengok. Khuliqa indafiq yakhruju min baini sulbi wa taraib. Apa beza kejadian manusia dengan apa yang berlaku antara langit dan bumi? sama air turun daripada atas dan untuk kejadian manusia air juga punca kepada semua ini berlaku dan bila air apa nama aa, aa, untuk kejadian manusia air itu masuk ke dalam perut ibu dan keluar daripada perut ibu tu manusia yang pastinya boleh bawa manfaat sama macam air yang diserap oleh bumi keluar daripada perut bumi itu tumbuhan yang ada potensi untuk beri manfaat. Hmm. So kalau sampai ke detail itu Allah beritahu pada kita, takkanlah kita tak sedar-sedar lagi. Punya banyaklah potensi manusia yang boleh dikembangkan. Tapi kenapa kita masih lagi rasa um, a ah, tak apalah nanti-nantilah. Tidak, kita banyak potensi dan potensi kita bukan hanya sekadar menari-nari hmm. dekat TikTok. Hmm dan potensi kita lebih besar daripada itu terutamanya dalam pada kita mengajak seramai mungkin manusia untuk kenal Allah Subhanahu Wa Taala selepas daripada ayat ni Allah cerita tentang Quran hmm. kan so dengan potensi yang kita ada wal ardi dhati dan demi bumi yang ada tumbuh-tumbuhan cuba tuan puan senaraikan berapa banyak tumbuh-tumbuhan eh banyak Ustaz. Banyak dan sangat banyak keperluan, Betul. manfaat yang kita boleh dapat daripada tumbuhan. Ada yang pahit, ada yang manis. Betul. Dan tumbuh-tumbuhan ini, walaupun namanya sama, oren, hmm. tetapi apa yang tumbuh dekat tanah Malaysia berbeza dengan apa yang tumbuh dekat tanah Great Britain. Betul. Hmm. Nama sama limau, tapi rasa berbeza, kan? ada antara kita yang berpeluang untuk pergi ke negara-negara empat musim. Contohnya um utara, utara tanah Arab, Turki. Um uh, mereka berkongsi buah pear, buah pear dekat Turki sama je macam pear dekat kita Malaysia. Kita panggil pear juga. Kan? Ha, pe juga. Cumannya pear di sana tuan-puan. First gigitan pertama kita rasa dia ni memang terlebih gula ke apa ni? pear dia tu punyalah manis sampai ke tahap dia punya apa nama air dia tu melekit kat tangan macam kita pegang air gula tapi pear dekat sini kadang tersalah beli tawa kadang manis dia tak seberapa kadang kita hidang dekat hidang pada anak-anak tak habis apa nama menghitam macam tu je kenapa sebab tak taulah di mana mungkin salah kita menanam mungkin uh, salah teknik dan caranya tidak semanis yang berada di sana so begitulah Allah beritahu pada kita bahawa bumi ini menghasilkan potensi berbeza kepada tumbuhan dan kalau begitu sifatnya maka kita ini takkanlah kita harapkan dengan kita buat benda yang sama seperti orang lain, kita akan kita akan menghasilkan benda yang sama macam dia. Tak. Tapi bila kita tak dapat, eh kenapa pula tak sama? Ah, bila kita tak dapat kita kata kenapa Tuhan menzalimi aku. Benda tak sama. Sedangkan apa yang kita usahakan itu mungkin perlu berbeza dengan orang perlu, lain. Potensi berbeza, rezeki kan? tak sama, betul. Yes, rezeki tak, tak sama. Sama macam kalau Uh, itulah bila bila kita diberikan kesedaran terutamanya kita rasa sangat uh, beruntung dan bersyukur perubahan-perubahan yang dibuat uh, dalam sistem pendidikan kita kalau dahulu kita hanya mengejar uh, kita hanya menguji dalam bentuk satu pendekatan saja uh, exam oriented nak memastikan kemenjadian murid itu tapi bila berlangsungnya masa yang panjang melihat kepada kesanan itu sudah mula ada perubahan-perubahan kita nilai inilai. kita nilai bukan hanya sekadar melalui peperiksaan okay. tetapi ada bentuk-bentuk cara penilaian yang lain kemudian kerajaan mula melihat bernama cara pubenukan potensi manusia yang berbeza ini diadakan alternatif lain TVET misalkan kata okay. maka kita lihat kecenderungan anak-anak kita ni sudah mula banyak dan mencapah. Itu benda semacam itu ya kita aku uh, akui dan memang tindakan-tindakan yang sangat uh, boleh dipuji dan wajar dipuji. Dan bukan hanya itu, potensi kita bila berhadapan dengan sumber wahyu ini. Kan, kita boleh jadi orang yang begitu penyabar kalau kita baca dan amati dengan betul. betul. Kita boleh jadi ibu yang sangat misali kalau kita amati dan lihat dalam-dalam Quran ini. Kita boleh jadi suami yang begitu menyayangi, boleh bersabar dengan keperluan isteri kalau kita benar-benar lihat ayat Quran dan kita benar-benar pelajari. Tuan-tuan, saya bawa contoh tentang suami ini. Ha. Yelah saya pun suami tak bila ustaz cakap nak jadi ibu yang misalnya Allah ya Allah macam ni saya nak kena kita kena tengok assalamualaikum hari hari ni tuan-tuan dan puan-puan tuan, Okay tentang uh, suami ini tuan-tuan boleh buka surah uh, an-nisa surah an-nisa ayat 19 ayat 19 ini teguran Allah kepada suami dan bagaimana cabarannya bila kita ada isteri Allah kata begini. Fa in Kalaupun kau tak suka perangai dia, fa asa antakrahu syai'a. Boleh jadi engkau tak suka terhadap sesuatu, perangai dia, satu perangai dia, wa yaj'alallahu fihi khairan katsira. Dan Allah jadikan pada perangai itu ada kebaikan yang lebih banyak daripadanya. Ini panduan kepada lelaki. Allah tak tegur pun isteri, ai eh isteri, ubahlah perangaimu untuk suamimu. Tidak. Allah tahu lelaki mampu hadapinya sebab lelaki kowi. Macam mana mesti nak kena tampal kat rumah macam mana, <laughs> Saya lazimnya bagi pesan kepada anak-anak murid saya, mana-mana ayat yang menyentuh hati, hmm. tampal. Pastikan highlight. Pergi kepada pakar khat, minta dia tulis, hmm. tampal kat dinding supaya kita nampak hari-hari bahawa ayat ini memang memberi motivasi kepada kita. Tak adalah rumah kita asyik-asyik ayat seribu dinar. Asyik-asyik ayat yang itu, asyik-asyik ayat yang ini. No. Quran ini sepatutnya menjadikan panduan yang begitu begitu ideal untuk kita dan kalaulah seorang suami lihat benda ni dalam-dalam dan tentu dia kena banyak bersabar dan belajar sebab mahu menjadi pemimpin anda bukannya anda bukannya berhadapan dengan satu kerenah manusia tetapi anda perlu memastikan keperluan jutaan manusia. Kalau dalam konteks Malaysia, Perdana Menteri perlu memastikan 30 juta manusia yang berada di bawah dia ini merasa bahagia. Hmm. Tapi pimpinan itu bermula daripada rumah. Bagaimana anda boleh bertahan dengan satu bentuk kerenah daripada satu manusia yang kita akui wanita ini sangat sukar difahami tapi kerana kesukaran itu Allah kata apa? <tuk> fa <nafum> in tak fa in takrahu <nafum> syai'a fa asa an takrahu syai'a wa fihi khairan kathira kalau pun kamu benci kepada sesuatu satu benda apa pun yang, yang yang yang, yang kamu benci itu Allah boleh jadikan benda itu bahagia dan lebih baik daripada itu. Masya Allah. Jadi untuk mungkin ada yang anniversary ke apa, Ustaz? Ini, ini ucapan yang bagus. Ucapan Ustaz, yang kan? bagus. <laughs> ucapan yang bukan daripada kita. Ucapan yang sangat menenangkan jiwa kita. Dan sebenarnya antara ucapan-ucapan ini sebenarnya inilah sebenarnya biarlah Al-Quran yang memandu kehidupan kita insya Allah. Dan kita nak sambung lagi para penonton dalam ayat yang seterusnya. belum Ustaz cakap berpasang-pasangan ini Ustaz baca tadi ayat yang ke-11 A'udzubillah minasyaitan rajim Wassama izatir raj' wal ardi zati sada. Okey, itu sampai ayat ke-12. Kita nak sambung lepas ni. Innahu laqaulun fas wa huwa bil haz. Kita berehat seketika kembali selepas ini. Alhamdulillah para penonton kembali kita dalam tadabbur surah At-Tariq ayat yang ke-7 hingga ayat ke-8 hingga 17 dan sekarang kita berada di ayat yang ke-13. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innahu laqaulun fas wa ma huwa bil hazl. Sesungguhnya Al-Quran itu benar-benar kata pemutus antara yang hak dan batil. Dan Al-Quran itu bukanlah gurauan senda. Jadi ini adalah pasangan untuk ayat uh, Ayat, ayat ke-13 dan 14 ini uh, InsyaAllah Ustaz Mari kita uh, Tadabur ayat 13 dan 14 Na'udzubillahiminasyaitanirrajim Innahu laqaulun fasl Wa ma huwa bil hazl Allah subhanahu wa ta'ala Beritahu pada kita Bahawa Quran itu adalah Kata pemutus kata pemutus tuan puan siapa yang boleh memutuskan sesuatu kalau dalam keluarga ibu ke ayah yang boleh memutuskan sesuatu hmm. lazimnya ayah ya. sebagai kata pemutus kenapa ayah jadi kata pemutus katalah ada dua orang lelaki dua orang lelaki sedang bergaduh dan kemudian um, yang seorang kata I saman you nanti hmm. okey dia pun melakukan saman dia bawa ke mana saman tu ke mahkamah ke mahkamah so apa yang berlaku dekat mahkamah ada satu orang lelaki namanya hakim akan memutuskan benda tu kenapa hakim diberikan kuasa pemutus kerana dia mempunyai kuasa sebab dia ada kuasa dia ada kelayakan dia sudah melalui bidang itu dan dia diberi kepercayaan ya. untuk itu so quran bila sebut tentang pemutus dia bukan sekadar beritahu kepada kita dia ada dia ada keupayaan memutuskan okay. menentukan Allah sebenarnya bagi tahu Quran itu ada kuasa. Hmm. Bayangkan kita tadi Allah beritahu famalahu min quwwati wala nasir kamu tak ada sebarang kuasa dan kamu tak ada sebarang pembantu. So kalau tak ada kuasa, tak ada pembantu, habeh itu macam mana kita nak terus hidup ni? Allah bagi tahu ni Quran inilah Kata-kata dia -kata itu pemutus Dia ada kuasa dan pasti boleh membantu Mana mungkin kita boleh memastikan Kitab yang dijaga, ditulis oleh Hafiz ayat keempat Menjadi kitab yang baik, senang untuk dibaca Kan terpelihara daripada salah dan silap Kalau kita tidak benar-benar menjaga kitabullah Quran untuk menjaga kitab kiri kanan kita ini menjadi seperti mana standard yang Allah mahu maka kita perlu menjaga mendalami belajar tentang kitab yang Allah turunkan Allah beri dua kitab satu kitab yang kita yang kita ada dan satu lagi kitab Quran satu kalau kita baca dalam surah um, Ali Imran ada satu doa yang lazim kita sebut rabbana la tuzigh qulubana ba'da id hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab doa itu um, apa nama um, uh, uh, kita maksudkan sebagai ya allah jangan engkau gelincirkan hati kami setelah kami dapat hidayah apa maksud dapat hidayah selepas baca quran ini tolong pastikan hati kami ini tetap still mahu ikut ajaran pengajaran dalam Quran jangan gelincirkan hati kami dan selepas daripada itu ada doa kedua Rabbana la taj'alna Rabbana um, uh, apa nama uh, kejap Rabbana la tuziqulubana Rabbana innaka mantudkhilinnara faqad akhzaitah wama zalimin min ansar uh, wahai Tuhan kami <coughs> uh, pelihara kami nanti dekat dekat akhirat Uh, kenapa sebab untuk kita terjaga dan terpelihara di akhirat semuanya bergantung kepada buku kita so kalau kita jaga Quran tidak tergelincir daripada memahami Quran maka pastinya buku kita akan terpelihara dan terjaga segala bentuk kesalahan kesilapan kita mungkin Allah yukaffira ankum sayiatikum Allah akan hapuskan, tutup kesalahan-kesalahan kamu. Wa yudkhilukum jannah dan dimasukkan kamu ke dalam syurga. So bila jaga Quran, kita akan ada kuasa. No, kita akan dapat kuasa dan kita akan pasti dapat pembantu. Banyak ayat-ayat dalam Quran ini menyebut tentang wali, tentang pembantu, tentang penolong, tentang panduan untuk diberi hidayah dan hidayah itu dipandu sampai kita jejakkan kaki ke syurga. Dan maksudnya adakah dengan Al-Quran ini kita akan dapat kuah dan juga nasir? Yes. Dengan Quran kita akan dapat kuah dan nasir. Perasan tak tuan, tuan puan, bila Allah sebut tadi wal ardi dhati sadaq. Apa yang keluar daripada bumi? Tumbuhan. Yes. Dan sebelum keluar, kita tahu tak apa dah ada dalam bumi? Tak tahu. Biji benih tu kita kambus. Bukankah sesuatu yang kita tutup, kita kambus, itu kita anggap sebagai rahsia. Kita pun tak tahu bagaimana eh, ini biji apa lah. Ha, ah, kita pun tak kan? tahu kan. So, bentuk tu benda yang kita tak tahu, benda rahsia. Tapi bila keluar, ada tak siapa-siapa boleh tutup, boleh halang daripada dia keluar? Tak. Sama lah macam Yaumatul Belas Sarair. Hari kami keluarkan semua yang terpendam yang menjadi rahsia seperti mana apa yang selama ini dikandung oleh bumi menjadi rahsia kepada bumi Allah turunkan air dan dia akan gloom so bila Allah beri kita Quran yang selama ini terpendam dalam hati kita potensi-potensi ada itu akan subur dan mekar dan sekarang Allah beritahu wama huwa bil hazl. dan kalimah ini Pertama, dia bukannya sembrono, dia bukannya gurau senda. Hazel juga bermaksud dia tidak lemah. Hmm. Dia tidak lemah. Tuan puan, bila kita rancang sesuatu <coughs> untuk rumah tangga, apa panduan daripada ayat Quran yang kita ikut patuh dan kita tampal, tampal dekat dinding rumah? Ada tak? Rules kan. Ada tak benda tu kita buat? Tak ada. Sebab kita tak ikut. Betul. Kalau benar kita ikut, kita akan pastikan setiap inci peraturan dalam rumah tangga, peraturan dalam pejabat, um, apa nama peraturan bernegara, kita akan pastikan untuk rujuk mana Al-Quran yang berkaitan dengan apa yang aku perlu buat. Kan contohnya, um, bila kita buat amrun jama'i Urusan-urusan um, uh, secara bersama Allah sebut dalam surah itu Nur Mana-mana pekerja yang mahu keluar Dia perlu minta izin daripada bos hmm. Kalau dalam konteks surah itu Nur Orang-orang yang mahu keluar balik ke rumah hmm. Waktu proses buat gali parit perang handak hmm. Dia perlu minta izin dari Rasulullah Ya Rasulullah aku ada keperluan dekat rumah aku nak balik kita sekarang keluar pejabat, ada tak minta izin daripada bos? Bos, lapalah bos nak ngeteh. Tak ada, kita ngeteh dulu. Kadang sampai bos cari, mana dia ni? Oh, tak nampak. Oh, saya pergi ngeteh tadi. Ah, saya pergi ngeteh tadi bos. Asal tak minta izin? Satu, dalam pekeliling kerajaan, dia perlu isi borang kebenaran keluar pejabat. Itu semua tu ikut Quran lah tu. Cuma lagi tidak ditekskan. Tapi kita menanggap, oh ini pekeliling je, bukannya wajib macam kita langgar lampu merah ala ya. ni lampu merah je tapi kesan daripada pelanggaran itu kita tidak ikut. kan baru-baru ini ada orang yang sengaja melanggar lampu merah sampai bila dia dekat hujung simpang tu ada pasangan suami isteri warga emas langgar kereta dia dan sekarang hospitalized so adakah orang yang melanggar lampu merah itu mahu ambil tanggungjawab, okey tak apalah Se sebarang biaya perubatan dia aku tanggung sampai dia sihat. Kalau dia bedridden? Wah. Hmm. So dengan sedikit pelanggaran yang kita anggap ah ini remeh je ni, ini hal dunia ni. Tak, tak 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 tak. Allah sebut dia innahu laqaulun faslu wa huwa bilhazl. Apa yang dipandu oleh Quran ini akan membawa pasti bawa kekuatan pertolongan yang menjadikan hidup kita lebih sejahtera. Ini bukan gurau-gurauan. Ini bukan barang buat main, tidak. Dan tak ada satu pun yang boleh melemahkan Quran. Tapi bayangkan bila Allah terangkan macam ini pun dia tidak membawa apa-apa maksud dan tidak membawa apa-apa makna. Kalau kita sendiri tidak mengambil peluang untuk belajar dan faham Quran sungguh-sungguh. Akhirnya kita hanya letak Quran di rak-rak sampai berabuk. Ramadan ini sudah habis, Ramadan tahun depan pula kita jumpa. Hmm. Bukan begitu. So Allah sendiri sebut innahu laqaulun fasl. Sungguh Quran ini perkataan yang kuat perkataan yang memberi kata putus. Dia bukannya quran ini datang bukan dalam bentuk bahasa-bahasa kias. Tak jelas, um, tak jejak ke bumi, menggunakan bahasa falsafah yang tinggi, tidak. Kadang contoh-contoh itu sangat jelas. Kan, um, bila Allah bandingkan tentang um, perhiasan. Contoh ha, perhiasan Uh, kembali kita buka surah kahfi. Ha, ni kembali kita buka surah kahfi. Allah ada sebut tentang perhiasan dalam surah kahfi. Tapi dalam dua bentuk berbeza. Pertama, ayat yang ke... Kalau tadi ayat yang ke-6, kita turun sikit ke ayat yang ke-7. Inna ja'alna ma'alal ardi zinatallaha. Kami jadikan apa sahaja atas muka bumi ini Perhiasan baginya, bagi siapa? Ilah, bagi bumi itu. Apa saja atas bumi ini menjadi perhiasan. Apa tujuannya? Lina beluahum supaya perhiasan itu dijadikan ujian. Perhiasan itu dijadikan ujian. So kalau tak faham ayat ni, literally tak. kita tetap salah. Tak. Sebab perhiasan itu tujuan untuk Ujian. Allah tak kata perhiasan dekat dunia ini untuk diperagakan. Perhiasan di dunia ini untuk tunjuk-tunjuk. Perhiasan di dunia ini untuk dikumpul. Tidak. Allah kata sebagai itu uji. uji. Hmm. Jelas tak? Jelas. So, bukanlah apa yang kita ada ni untuk dibangga-banggakan, untuk dihias-hiaskan. Ha. Sedangkan itu adalah ujian. Itu ujian. Kita. Allah beri kita muka cantik. Adakah itu supaya kita rasa... Aku lebih dari orang lain? Tidak. Ujian. Allah beri kita kereta cantik. Adakah kita rasa, oh kereta aku paling cantik? Tak. Ujian. Dan, kalau kita buka beberapa muka surat selepas daripada itu. Pun Allah sebut tentang perhiasan. Tapi dalam bentuk begini. Inna alladhina amanu wa amilu salihat Inna la nudi'u ajraman ahsana amala Dan terus kita baca ayat 31 Mereka akan dapat syurga Adenin, syurga tumpuan Eh bukan perhiasan kalau kita pakai menjadi tumpuan ke? Lagi-lagi kalau perhiasan tu rare Kan majlis-majlis kahwin Kita pakai tudung labu Tapi letak rantai setengah kilo kat luar ni Oi! ada ni tumpuan rantai setengah kilo itu belum kira dia punya uh, jari penuh dengan cincin dan juga uh, gelang sampai ke, ke lengan. Lengan. Ha ah, okey. Seolah beritahu mereka akan masuk syurga yang tum yang jadi tumpuan Yuhallau nafiha min asawir. Dia akan dipakaikan multiple multiple choices of gelang. Asawir ini dalam bentuk uh, sirah mubalarah Super plural Bukan satu jenis gelang yang banyak Tetapi macam-macam jenis gelang Eh gelang ni apa? Yang letak kat tangan tu Letak kat tangan Tujuannya apa? Perhiasan So di sini juga Allah beritahu Di syurga nanti akan ada Perhiasan zinah Tapi apa tujuannya di sini? Nikmat So perhiasan sebenar Yang untuk dinikmati Hanya di syurga bukan di dunia Maka simpan kat dalam baju lah Macam tu lah Tapi tak ada saya tak ada gelang Saya ah, ha, kan? baik, baik tak pakai gelang ini. Maksudnya apa? Tuan-puan kalau kita faham Tentang kehendak-kehendak Ayat Quran hmm. Maka kita akan gunakan Akan melihat Apa yang kita ada Secara objektif terpelihara hati, terpelihara komunikasi, terpelihara mata, terpelihara telinga. Kan? Selamat buku kita tidak dicatat apa-apa tentang uh, asyik asyik dia je dapat, aku tak dapat. Kenapa Tuhan kau jadikan hidup aku macam ini? ataupun bila dia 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 rasa berkuasa zina tadi? Dengan banyaknya harta dia rasa dia berkuasa menindas orang lain. Dengan dia melihat secara objektif, maka kalau dia ada kuasa, dia akan bertindak seperti Zulkarnain. Cerita masih lagi dalam suratul kahf. Kuasa yang dia ada, dia gunakan untuk apa? Bantu orang lain. Kan? Kesempatan yang dia ada, dia akan tambah ilmu seperti Nabi Musa. Pada level seorang Nabi pun masih mahu belajar, tentang sesuatu yang dia tak tahu. Kan kalau dia sebaya dengan apa, menama, pemilik dua kebun, dia tetap datangkan bentuk-bentuk nasihat. So, wama huwa bil hazr innahum yakidu nakaida. Allah beri kita satu realiti yang kita semua kena akur, kena tahu bahawa orang-orang yang tak bersetuju dengan Quran tak bersetuju dengan orang beriman, tak mahu dengar kalam Allah, tak mahu berubah, mahu merasakan dia menongkat langit, maka mereka akan sentiasa membuat perancangan-perancangan rahsia. Kaidan adalah perancangan-perancangan rahsia. So, rancangan rahsia ini boleh terbagi kepada dua. Dia boleh jadi makar dan dia boleh kekal kaidah. Okey. Makarnya apa? Makarnya macam apa yang dibuat oleh uh, isteri al aziz kepada Yusuf. Okay. Rancangan rahsia berniat jahat. Kaidan hmm. belum tentu berniat jahat, boleh jadi rancangan rahsia untuk bahagikan suami. Hmm. Kan? Uh, hidup PJJ lah. nak buat surprise kan rancangan rahsia. So Innahum yakiduna kaida. Allah kata mereka-mereka ini yang tak percaya Quran, yang tak suka orang beriman, tak suka Islam, asyik-asyik Quran lah, asyik-asyik Quran lah kan, TV Jirah ni, yang tak suka itu, mereka akan kekal buat perancangan-perancangan. So Allah nak beritahu, betul, ada bentuk konspirasi tu, ada, wujud. Tapi tujuan tujuan ayat ini bukan supaya kita terlibat dengan teori konspirasi <laughs> lalu buat macam-macam telahan sehingga kita lupa baca Quran. Ya. Yeah. Hmm. Banyak kan? sangat nak mengkaji ni Ustaz. Banyak sangat nak mengkaji. Tak, bukan itu yang Allah mahu. Allah cuma bagi tahu mereka ada rancangan rahsia. Mereka ada buat begitu. Dan Allah kata, wa akidu kaida, aku juga merancang. So tentang apa yang mereka rancang Jangan risau Allah juga merancang Kan macam Macam mana kita nak buat contoh um, Katalah Katalah kita Kita kata dengan dengan ayah kita hmm. Daddy, daddy hmm. Orang kat sebelah tu daddy hmm. Tukar kereta baru di hmm. Tukar kereta baru uh, Cantik sport dream dia Lepas tu, adakah dengan orang sebelah rumah kan kita saja nak ngapi-ngapikan uh, apa nama ayah kita adakah dengan dia tukar kereta sebelah rumah tu mm. maka kita sebagai anak perlu bertindak sesuatu tak bapa kita cuma kata kau relax kau sabar aja yeah. kau sabar next week dia dikeluarkan kereta baru juga ha tugas bapa kita lah yang buat so innahum yakiduna kaida mereka Berusaha sungguh-sungguh Ber, bergabung tenaga beramai-ramai menggunakan segala sumber yang ada untuk merancang dan mereka kekal merancang dan merancang dan merancang Allah kata apa wa akidu aku juga merancang So apa pun yang mereka rancang, apa yang mereka buat, apa pun konspirasi dia orang buat, nak sengaja langgar pelumba kita ke oh, apa pun yang mereka nak buat. Allah kata wa akidu kaidah, aku ada perancangan tersendiri. Betul, betul. Dan Allah kata apa? Famah kafiri naam ruwaida. Allah mahu kita jangan sibuk memikirkan perancangan musuh. Tidak. Allah kata biarkan mereka. Famah kafiri naam ruwaida. Berilah mereka ruang. Berilah berilah mereka penangguhan dan berilah mereka tempoh sedikit waktu. Ay, macam longgar sangat ni ya Allah mereka rancang Allah merancang dan beri beri mereka tempo habis itu apa kita kena buat takkan kita duduk saja takkan kita nak berjumpa pula minggu depan nak terangkan benda ni tidak saya jawab sekarang cuba baca ayat pertama surah selepas ini subbihisma rabbikal a'la tugas kita muliakan tuhan Sucikan Allah dengan nama yang tinggi. Pedulikan apa perancangan musuh. Kita kekal kukuhkan iman. Sucikan Allah. Bertindak dengan akhlak Quran. Bertindak dengan iman yang betul. Sebab kita punya tujuan bukan di sini. Tapi nun mahu masuk syurga di akhirat. Begitu. Allah mahu kita kekal fokus masyaallah dan ustaz membawa kita untuk terus rasa nak lagi nak lagi namun para penonton hari untuk hari ini kita berhenti berhenti setakat ini dan insyaallah main kita tangguh ya ustaz kita tangguh kita akan sambung selepas ni barangkali mungkin dengan surah al a'la seperti mana menjawab persoalan tadi apa perlu kita buat a'uzubillahi Rajim subbihis marabikal a'la para penonton um uh, nampaknya kita terpaksa tangguhkan uh, slot tadabur kita pada uh, minggu hadapan insyaallah dan terima kasih banyak kepada kita ucapkan kepada al-fadil ustaz uh, Nazim Mustaqim dan insyaallah barangkali minggu depan kita akan uh, rangkumkan kembali barangkali mungkin hari ini tak sempat surah at-tariq ayat 1 hingga 17 seterusnya kita akan masuk kepada surah yang baru terima kasih banyak dan jelaslah bahawa pada hari ini insyaallah semoga kita ini sentiasa ada rasa rasa kita nak belajar al-Quran kita nak faham dan paling penting kita nak beramal dengan Al-Quran sebagai panduan hidup kita insyaAllah. Para penonton, kita berehat seketika, kita kembali selepas ini.